Assalamualaikum. Okey, selamat tengah hari, selamat pagi, salam kerja. Okey, semoga semua ceria selalu, sihat selalu. Okey, selamat datang ke channel Alif Ayol, Alif Nazmi. Stay tune. Okey, terima kasih kepada semua yang telah menyokong channel saya. Okey, sebelum tu, stay safe. Kekal SOP, walau di mana juga anda berada. Jaga diri, jaga keluarga. Kita belum menang, kita pasti menang. Lawan, lawan, lawan. InsyaAllah, kita boleh menang. Okey, dah lama tak bersiaran juga. Kali ini saya akan tunjukkan aksi-aksi menarik lah sepanjang 2 minggu belakang ni. Belakang ni di bulan Ogos 2021. Okey, aksi-aksi menarik Sang Sado Sungai Muar eh. So nantikan. Okey, terus bersama dengan saya, sokong saya, share banyak-banyak. Okey, share dengan rakan dan subscribe, tekan butang loceng, tak kena bayar, free. Okey, terus sokong saya, terus support saya. Saksikan video-video saya hingga habis. Okey, terima kasih. Bye-bye. Stay safe. Kita jaga kita, kita jaga keluarga kita. Grade A. Apa AA plus plus plus? Mudam. Ha, ni. Langgalah. Cepat sikit siapa nak. Alhamdulillah. Lambat dia makan. Alhamdulillah. Sadu. Sadu hari Sabtu eh. 13 hari bulan. Ai. Waduh, mantap bos. Alhamdulillah. Gila. Aduh mantap bos. Alhamdulillah. Udah ada makan bos. Alhamdulillah. Timo. Oh, tu dia. Saru. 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 Alhamdulillah. Sadoooooo. Wah tu dia. Alhamdulillah. Bul. Alhamdulillah. Sadoooooo.
Gigil bos. Aduh bos. Ikan lari tu. Gila. Alhamdulillah. Ya Allah. Aduh bos, astagfirullahalazim. Ya Allah. Ini betul 400 gram. Ini betul-betul 400 gram. Ya Allah. Boleh cekak tangan ni ha. Ni betul Sadoooooo. Bull. Bawa dengan jual ya. Tali jangan kendur. Slow sikit, lembut lagi. Sini. Angkat. Alhamdulillah. Sadu. Monster. Sikit. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Hamba terlepas. Alhamdulillah. Rezeki pertama. Alhamdulillah. Saya mbak ni menjantung baru. Baru denak bu. Takat angkat pelan-pelan ni. Tak masuk tu dia. Sadu hari Sabtu bos. Tengok lah. Apa ni? Kata aku akan sesenyap. Tengah tu dia punya. Enam. Ilah. Alhamdulillah. Kena. Alhamdulillah. Sado hari Sabtu punya sado.
apa ni? Aduh eh. Rabu punya udang. Ada rabu punya udang. Mami. Mesti karun. Oh, karun. Oh, alhamdulillah. Sadoooo. Sadoooo, eh? Sadoooo.